I'm at the spot. Find Mackney. Roger that. Kerja mana, bro? Aku kerja mekanik, bro. Tapi baru-baru ni kena buang kerja. Awe pun ikut orang lari. Tapi bro, kalau kau ada kereta nak repair, aku akan repair. Memang tip top, jangan risau. Salah cakap weh. Ke banyak cakap saya. Bro. Bro, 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 barang ni, bro. Garage Juice merealisasikan impian di setiap sedutan.